好了，阿邦，阿邦，邦爷呢？啊？啊？这样吧，邦。邦爷呢？啊？邦爷呢？好了。Tengok abang, abang. Tengok kamera. Ha, tengok kamera. Tengok. Abang ni. Tuh. Nampak dia? Ha? Kau tak mengenal? Siapa abang? Siapa abang ada? Abang, kasut abang ni. Abang nak bawa kasut. Ha? Sini, ni. Oh, nak gila. Ha? Dah, lagi. Abang tinggal kasut. Thank you.
Viene. Viene. Le. Abang bagaimana? Ya, kamera, kamera. Kenapa? Ya. Ada. Ya. Ah. Ali. Mana kita apa? Abang. Dewe. Apa tu?
Apa? Ede, tengok. Aki-aki. Kira aki. Kira aki. Kamera aki. Tengok aki. Tengok aki. Pandang aki. Atau aki. Dukung tak? Dukung. Aki dukung. Aki dukung. Okey. Aki dukung. Aduh. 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 Dengar, dengar. No. Dengar pula, rosak. Rosak. Dengar pula, pegang je, pegang je. No. Pegang je. Jalan, tengok muka abang. Mana muka abang? Muka abang mana? Tengok muka abang. Muka abang. Muka abang ada dalam. Muka abang ada dalam ke? Tengok pegang, tengok pegang. Tengok je, tengok je. Okey. Lagi, nanti ya. Baik, nampak. Okey, ya. Tengok, tengok. Tengok, mana ambil? Angkat. Tak sembilan kak. Bukan gitu. Okey. Ambil pegang. Okey. Go. Osok. Dah. Iya. Iya. Apa? No, jangan pegang sini. Tak boleh rosak-rosak. Okey, tak kuat. Okey, dah. Ya muka bang mana? Muka bang lah kamera. Kamera tu mana muka bang? Apa muka bang ke? Ah, tengok muka abang. Muka abang. Ini gambar muka abang. Ambil dia tu. Kamera. Kamera lagi. Itu lagi off. Kamera. Okay. Very good.
permanente.